Aduh, enak dua bas. Double strike dong. Double double. Enak dua ini. Yes, gila bro. Budi mas. Gila lah rasa. Nak bro, ni bro, ni bro. Tiga jari, tiga jari bro, ni bro. Empat jari ni, ni empat jari. Coba lagi.
Aduh, nak dua lagi. Mak ya lekas ya. Hoki, hoki, hoki. Dapat jackpot.